Timbalan Menteri Kewangan Ahmad Maslan berkata rangka bajet 2023 baharu akan merangkumi manifesto semua parti dalam kerajaan perpaduan. Katanya kerajaan juga akan meneliti bajet yang dibentangkan oleh Menteri Kewangan sebelum ini dan tiada halangan untuk meneruskan beberapa perkara yang baik untuk rakyat. Ahmad berkata bajet itu ditambah baik oleh urus setia khas bajet yang akan mempertimbangkan manifesto parti-parti tersebut yang positif untuk dinilai. Menurut Ahmad, terdapat beberapa penambahan lain juga akan dipertimbangkan dalam bajet baharu itu dan beliau akan membincangkannya pada 3 Januari ini. Semalam, Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul mengesahkan pembentangan bajet 2023 dijadualkan pada 24 Februari depan dan memaklumkan 3 minggu diperuntukkan bagi keseluruhan proses pembentangan termasuk perbahasan sebelum diluluskan.